Hai semua, Assalamualaikum. Saya Lin dari Klinik My Family. Maaf sangat sebab kita live lambat, patutnya pukul 3 tadi. So hari ini dah pukul, sekarang dah pukul 3:30. Sorry sangat sebab lambat live sebab ada masalah teknikal sikit tadi. Okay, selamat datang dan terima kasih kepada anda semua yang join sesi My Sharing kami pada hari ini. Setelah sekian lama tak buat live, Alhamdulillah hari ini kita dapat berjumpa kembali dalam sesi My Sharing. Hari ini kita akan bersama dengan Dr. Saidah dengan topik kita iaitu 5 langkah penting ibu kena buat kalau anak demam panas ataupun kalau anak kena sawan. Sesi ini akan berlangsung selama 45 minit hingga 1 jam. Jika ada sebarang soalan, anda boleh boleh type soalan anda di ruang komen. Doktor kita akan cuba menjawab pada akhir sesi nantilah. Okey, doktor kita pun dah ready. Jom kita terus live bersama Dr. Saidah. Hai, Assalamualaikum. Okey, nanti. Lagi satu, Kak. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih, Lin. Terima kasih, Lin. Okey, saya Dr. Saidah daripada Klinik My Family Sekudai. Hari ini, saya selalu kalau buat live, selalu saya pilih weekdays lah hari yang saya ada kat klinik. Tapi hari ini kita tukar pula, kita buat during weekend supaya ramai yang boleh follow live saya. Eh. So, basically, hari ini topik penting saya nak ajar 5 formula bagaimana kita nak handle bila anak kita demam, especially yang baby ya. Dan paling kenapa kita kena handle bila awal-awal dia demam ni sebab kita tak nak suhu dia tinggi, sebab bila suhu dia tinggi budak ni dia senang kena sawan lah. Okay, bila suhu dia tinggi sangat dia punya wave kat otak tu akan jadi abnormal. Dia banyak sangat neurotransmitter akan release kat otak, dia akan kena sawan. Okay. First of all, saya, anak saya ada 4 orang. Anak saya ada 4 orang. Saya punya anak, saya sebelum resign government anak saya bergilir-gilir demam. Bergilir-gilir demam. Bila, kalau saya balik daripada hospital, saya kerja, anak saya seorang akan demam. Seorang demam menjangkit adik dia. Seorang lagi demam menjangkit adik dia. Dia punya recycle ni, selagi kita tak breakkan cycle demam ni, selagi tu dia akan berulang-ulang. Dia akan bersilih gantilah anak-anak ni demam. So, saya masa tu bila kita kerja, anak kita demam, kita memang akan rasa sangat anxious, sangat penat sebab kita kena jaga anak kita kerap, tak boleh tidur malam, kena make sure suhu badan dia turun. So, apa yang benda ni yang buatkan saya sangat ralat sebab bila kita kerja, kita tak sempat nak jaga anak kita all the time lah. So, bila anak pun rapat-rapat, anak saya selang setahun ya, seorang yang 3 orang tu dia selang setahun. Bila anak rapat-rapat, saya faham apakah limitation kepada ibu-ibu bila anak demam berturut-turut dan lama. Saya faham perasaan tu sebab saya pernah jadi, saya pernah berada di situasi begitu. So, saya pun macam korang juga, awal-awal ada anak macam anxious, perlu ke bawa jumpa doktor, perlu ke start antibiotik secepat mungkin. So, bila demam spiking pukul 2 pagi, demam sakit 39, perlu ke pergi hospital on the spot. Saya dah mengalami benda tu semua. So, bila saya jumpa ibu-ibu yang muda-muda, yang first time mother, saya akan spend masa lama untuk ajar mereka teknik apa yang perlu dibuat kalau anak demam. Sebab experience teach kan? So saya ajar mereka macam mana nak handle anak semua sampai ibu itu faham. So bila anak seterusnya, kita dah ada ilmu, senang untuk kita apply teori kepada praktikal, ajar macam mana untuk buat pada anak-anak ni, macam mana nak handle kasih kurang demam, kasih bertenaga semualah, bila perlu pergi hospital, bila perlu admit hospital macam tu. So that's why saya cakap dengan Lin, kita buat topik yang senang orang nak faham, yang membantu, dan moga benda ni semua orang dapat apply. Okay, so
Itu as introduction. Kita mulakan pada topik kita, 5 langkah penting ibu kena buat kalau anak demam panas. So 5 langkah penting ni saya pecahkan kepada 5 point. Who, siapa, what, when, why and how. How baru saya ajar macam mana nak tackle eh. So kita go pada topik yang dia punya point pertama, who, siapa. Siapa ni saya bagikan kepada 2. Infant. Infant ni selalunya baby bawah umur setahun lah. Tapi saya katkan kepada lingkungan umur antara baru lahir sampai 6 bulan. So yang kedua ialah 6 bulan hingga 6 tahun. Dia punya cara nak tackle tu tak sama. So contohnya anak baru lahir dalam masa sebulan kalau demam straight away ke hospital. It is a septic. Septic. Septic tu maksudnya kemungkinan kuman tu baby dapat waktu dia beranak, takut masuk paru-paru semua. Bila dia demam, straight away jangan tunggu 2-3 hari baru jumpa doktor. Kalau demam tengah malam, please straight away pergi hospital. Jangan tunggu klinik kesihatan buka. Sebab baby sebulan kalau demam memang sangat-sangat menakutkan, berbahayalah. Memang kena admit ward, terus start 2 antibiotik sebab memang kita akan treat sebagai sepsis. Sepsis ni bukan jangkitan kuman sila semua je. Dia the whole body tu yang dia macam blow out dengan jangkitan bakteria. So that's why kena start antibiotic on the spot. Okay. Selalunya kalau infant demam, yang pertama kita akan tengok sama ada ibu ni masa dia mengandungkan dulu anak dia ni, dia ada GBS infection ataupun tidak. Dia ada keputihan yang tak dirawat ke, ataupun dia ada kencing kotor yang recurrence tak dirawat dengan antibiotik. Doktor bagi antibiotik, makan sekejap je tak continue, terus culas, dah tak rasa simptom kencing kotor, terus berhenti. Simptom-simptom ini, masalah-masalah ini akan membawa sampai anak beranak. Baby dah lahir, demam, kita akan korek balik dia punya antenatal book, buku warna pink tu, nak tengok ada tak source of infection waktu ketika dia demam lah, okay? So, itu kalau sebulan. Kalau antara bulan kedua sampai bulan ke-6, anak kalau demam, tackle dia, saya akan terangkan step by step tadi. Tapi antara bulan kedua sampai bulan ke-6, kalau anak demam, kita boleh tunggu dulu. Tak perlu straight away bawa jumpa doktor, melainkan masuk hari ketiga. Okay, hari ketiga. So, sawan ni dia akan mudah kena pada anak kalau ikut dia punya age range. Dia punya age range, dia akan kena pada anak berumur 6 bulan hingga 6 tahun. 6 bulan hingga 6 tahun, waktu ini yang akan senang kena febrile fit ataupun sawan demam. So, okay, kita go pada formula kedua. What? What saya pecahkan kepada 3. Saya pecahkan kepada 3. Mild fever, moderate fever, high grade fever. Mild fever, kalaulah misalnya temperature bermula pada 37.5 hingga 37.9 darjah Celsius. Ini consider mild grade fever. Selalunya hari pertama demam. Dia takkan terus spiking. Suhu badan takkan terus spiking. Hari pertama demam, ibu kena ingat bila. Hari pertama demam, contohnya 2 hari bulan 3 pukul 8 pagi. Itu consider hari pertama demam. Sampai 3 hari bulan 3, 8 pagi baru masuk hari kedua. Demam ini, ibu kena tahu mild grade, moderate grade ataupun high grade sebab setiap penyakit itu temperature dia tak sama. Contoh kalau dengue, 39 terus shoot tinggi. Dia tak pergerahan lah, dia turun naik lah. Itu kalau demam dengue, terus shoot 39. Dia tak main rendah-rendah 37.5 ni tak. Ini bukan dengue. Dengue dia ganas sikit. Okay. So, mild fever 37 sampai 37.9, 37.5 sampai 37.9. Kalau 37.4, ini orang baru cakap the door je lah. Tapi tak salah lah nak bagi PCM. Sebab kalau anak dah start, kita rasa macam demam, tak macam suhu biasa, dah consider demam, dah ada demam eh. So, 38 degree until 38.5 darjah Celsius ialah moderate fever. Maksud ni fasa dah kena berjaga-jaga. Kalau temperature shoot lagi, memang boleh kena sawan. Bahaya eh. So, moderate fever 38 until 38.5 degree Celsius. Itu moderate pertengahan.
severe ataupun high grade fever pada 38.6 sampai shoot boleh pergi 39-40. Dia boleh naik tinggi 40 lah. Tak pernah lah naik sampai 41. Selalu 39 lah paling tinggi. 39.5, 39.7 bagi PCM terus shoot dah. Dia temperature terus drop. Okay. So, kenapa kita kena tahu mild grade, moderate grade ataupun high grade? Sebab pertama, penyakit itu berbeza-beza. Dan dia akan membantu diagnosis pada untuk doktor decide dia punya diagnosis apakah kemungkinan diagnosis budak ni semua kan. Masa tu membantulah. Okay. So, temperature tu kepada what kita percaya pada tiga. So, yang ketiga, kita pergi kepada point when, bila. Bila tu ialah bilakah dia punya demam itu bermula. Demam itu bermula macam saya cakap. Contoh saya ambil contoh mudah. Jadi saya kena demam denggi tau. Saya kena demam denggi. Saya okey je lah sebab saya memang dah selalu demam-demam kan. Tapi saya macam steady lagi lah. Sakit kepala, benda-benda sakit badan tu benda biasa lah bagi saya. So saya terus demam, masa tu saya demam, saya ingat lagi saya demam pada hari Jumaat pukul 5. Saya tengah tengok patient masa tu. Pukul 5 saya start demam hari pertama. Saya demam, saya makan Panadol, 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 Panadol sampai hari kelima saya tak tahan dah. But keep on makan Panadol kan. Temperature saya rupanya pada ketika itu 39 darjah Celsius. So demam virus biasa dia takkan lasted lama lah. Selalu hari pertama sampai hari ketiga demam terus settle down. Tak ada masalah. Demam sikit-sikit selalunya batuk selesema. Selesema hidung menjadi sikit-sikit, demam 2-3 hari kebah. Okay, itu virus. Virus biasa. Virus selesema biasa. Okay. So, masuk hari ketiga ke atas. Ketiga ke atas selalunya sama ada demam daripada virus tadi tu. Bila kita demam virus, kita punya antibody dia akan drop. Bila antibody kita drop, bakteria akan take over. Kalau kita tahulah sekeliling kita ni dia bukan ada virus COVID je lah. Sebab sekarang kita tengah kecoh pasal virus COVID kan. Sekeliling kita ni ada virus, ada bakteria, ada fungal. Okay. Tetapi kalau macam virus ni selalu hari pertama sampai hari ketiga dia settle. Hari ketiga keempat sama ada bila kita demam, antibody kita drop ataupun anak kita kurang makan, anak kita dehydrated, bila dehydrated, badan stres, kurang makan, kurang nutrition, bakteria akan come. Bakteria akan come over, itu yang contoh, contoh sakit tekak. Biasa-biasa saya sakit tekak, tak bernanah semua kan. Okey, dia boleh makan semua tapi tak ada selera nak minum. Budaknya pun melepek je, dehydrated. Hari ketiga ke atas, kita check demam, temperature daripada 37.6 before ni, tiba-tiba dah shoot 38 point lebih. Maksudnya dia tak improve with PCM je. Boleh tak improve with PCM je. So, bila tak improve with PCM je, sometimes bacteria dah come over on top of virus infection ni tadi, there is a role untuk antibiotic punya consumption. Kita startkan antibiotic. But at klinik kesihatan, selalunya hari ketiga, dia akan ambil darah lah. Kita akan ambil darah. Any clinic lah, better kita ambil darah. Pertama, kita nak make sure this is not dengue. This is not dengue sebab dengue is worsen and akan buatkan baby tu lagi cepat jadi lagi teruk. Because dengue akan datang muntah kalau datang cerit-berit, totally dehydrated dengan temperature-nya spiking. So, kalau ambil darah pada hari ketiga, kita dah nampak trend darah putih dan platelet drop. Kalau ambil darah hari pertama dengan hari kedua, tak nampak lagi. Tak boleh nak bezakan ni dengue ke demam virus biasa ke bakteria. Kita tak boleh nampak. So, tu kalau dengue. Dan kalau misalnya kita ambil darah, kita nampak total white dia spike. Total white dia shoot lah. Total white dia mungkin jadi 15 ataupun saya pernah nampak sampai 30. Maksudnya dah ada jangkitan bakteria. Bila dah ada jangkitan bakteria, you have to start antibiotic. You tak boleh tunggu. Kalau you tunggu, anak you akan jadi lagi teruk. Jadi lagi teruk because badan dia tak boleh lawan ni. Awal-awal virus infection ni pun dah tak boleh lawan kan. Bakteria dah take over, dah tak ada role dah you nak start supplement. Tiba-tiba nak start supplement, tak boleh. You jangan take for granted sebab anak kalau dia deteriorating sangat cepat, take away start antibiotic. Okay. So, it depends on the symptoms lah. Kalau day 3 and above, kita nampak macam bacterial infection, kita start antibiotic. Dan masa tu tengoklah, masa tu keadaan anak kita macam mana, sometimes doktor akan choose the best antibiotic for the baby. Antibiotic pun ada banyak jenis lah. Ada yang macam
lemah-lemah sikit kan, macam lemah-lemah sikit antibiotik dia. Ada yang kuat sikit, ada yang original, ada yang generic. It depends on that baby situation. Kalau misalnya kita tengok dah tak sihat dah 5 hari ni, baru buat pergi klinik. So kita akan start akan yang a bit kuat ataupun kerap sangat sakit. Kerap sangat sakit, kita akan start antibiotik yang kuat sikit. Ataupun contohnya, contohlah, infection dekat kawasan muka, infection dekat saluran kencing bukan daripada bakteria yang sama. So antibiotik penicillin group selalunya untuk rawatan respiratory tract daripada hidung, kalau sakit tekak, saluran dekat ni kita akan batuk berkahak, kita akan pilih antibiotik yang penicillin group. Or else kita ambil antibiotik yang untuk atypical pneumonia punya infection, kita akan start azithromycin, erythromycin macam tu. So antibiotik bukan senang, kita senang-senang kita nak bagi. It depends on that baby punya condition dan juga kita tengok sama ada baby ni senang tak nak makan ubat. Ada antibiotik yang makan 3 kali, 2 kali, 1 kali, okay. Dan seterusnya kita pergi pada keempat. Poin keempat ialah why. Why, why? Okay. Why ini penting sebabnya, sekejap ya. Why ini penting sebab dia akan, contohlah, saya tak pernah jumpa lagi lah seorang manusia yang demam, batuk selesema, batuk selesema, muntah, cerit, sakit kepala, tiba-tiba badan sakit, lepas itu semua simptom kau ada, saya tak pernah jumpa lagi. Selalunya yang saya jumpa semua simptom kau ada ni, selalunya dia nak MC. Selalunya nak MC. Kita punya badan, Allah buat ni, dia punya sistem tak bercampur aduk. Sistem pernafasan daripada hidung pergi ke paru-paru. Sistem pemakanan daripada mulut pergi dekat kita punya esophagus, perut, usus kecil, usus besar, buang air besar semua. Kalau respiratory system, dia akan melibatkan batuk selesema, batuk berkahak, susah bernafas. Dia takkan tiba-tiba engkau cerit-birit. Macam tu. Kalau tiba-tiba engkau cerit-birit, it could be because of digestion system. Digestion system contohnya food poisoning, appendix, macam tu lah. Okay? So, kalaulah contoh baby kita demam, tiba-tiba ada muntah, cerit-birit, symptoms tu kita kena tahu one by one. Contoh yang saya selalu, masa saya kat hospital lah, yang kita tengok contoh, kalau dia demam, muntah dulu, lepas tu baru cerit. Selalunya it is food poisoning. Tapi kalau dia demam dulu, cerit-birit, baru dia muntah, selalunya appendix, selalunya ialah dengue. Selalunya macam tu. Tapi it depends lah. Okay. So, symptoms ini akan memberikan highlight kepada doktor, pesakit ini, baby ini kena jangkitan apa. Takkanlah tiba-tiba cerit-birit, rupanya anak engkau selesema. Tak macam tu. Okay. Faham kan maksud saya kan? So, ibu kena aware. Sebab ibu kena aware all the symptoms, sebab daripada simptoms itulah kita nak merawat. Saya tak gemar. Saya tak boleh tahan kalau jumpa ibu yang bila start batuk selesema, bukan saya jaga, nenek dijaga. Saya tak suka macam tu. Anak kita, tanggungjawab kita, kita kena tahu. Okay? Tak bolehlah lepas tangan lah. Sebab kita tak jaga, kita kerja. Tapi kita kena mesti tahulah simptom anak kita tu. Saya tak suka berhadapan dengan situasi begitulah. Itu akan buatkan saya sangat-sangat lalat. Okay? So, next kita pergi pada how. Ini paling penting. How ini ada macam mana kita nak tackle. Penting eh. Okay, so pertama sekali, please do tepid sponging. Tepid sponging ialah kita contohnya dia demam hari pertama sampai hari ketiga. Tengah malam ni demam. Tak ada Panadol kat rumah. Simpanan Panadol stok tak ada. Kedai tutup, farmasi tutup.
malas nak bawa ke klinik, takut takut kena Omicron lah apa semua kan. So buat tepid sponging dulu. Tepid sponging ialah buka baju dia, tak nak buka pun boleh lah. Tapi kita kena ambil tuala, letak air dalam baldi ataupun besin, basahkan tuala tu. Basahkan dan perah. Letak kat kepala dia. Letak kat kepala anak dan jangan lekap je. Lap, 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 lap. Badan dia, perut dia, dada dia, dia punya belakang semua kita lalukan dengan tuala yang sejuk ni tadi. Saya so far saya tak pernah pakai tepid sponge daripada air batu lah. Saya pakai paling-paling sejuk pun air daripada kowek itu kalau anak saya terlalu panas. Kalau pakai air pipe biasa pun boleh. Please jangan pakai air suam. Kenapa buat tepid sponging? Sebab kita nak air daripada tawar tu tarik haba daripada badan anak kita. Tarik haba daripada badan anak kita, baru temperature boleh turun. So, tawar jangan lekap saja. Letak, letak, letak lap macam badan dia. Okay? Kalau tak ada tawar pun tak ada masalah. Kalau saya malas nak, saya tengah tidur malas nak ambil tawar kan? Saya bukan rajin sangat sebab anak saya ramai nak menjaga demam kan. Tak ada sempat nak ambil seorang-seorang. Saya ambil je air tu, saya lap badan dia dengan air. Biar kering. Jadi biar kering kan sejuk sikit lah. Rasa sejuk sikit badan dia orang. Okay? Tapi sponging kena buat regularly. Okay? So, yang kedua, kena pakai thin clothes. Thin clothes ni baju yang nipis. Baju yang nipis, contohnya kita tak nak anak kita berlengging, takut anak kita sejuk kan. Kita, kalau dia demam, kita jangan selimutkan dia. Bila dia kita selimutkan dia, pakai baju yang tebal, kita memerangkap haba dalam badan dia. Jadi haba panas tu tak keluar. Bila haba panas tu tak keluar, temperature susah nak turun, nanti anak kau sawan. Anak sawan tak nak macam tu, okay? So, thin clothes, beli baju yang memang jaring-jaring. Kan ada baju jaring-jaring kan, murah je baju tu. Make sure ada stok kat rumah lah, at least dalam 2-3 pasang. So bila anak demam, pakai baju jaring-jaring lah, okay? So biar haba senang keluar. Kalau tak nak pakaikan baju pun boleh juga. Tapi saya takut pula kalau tak pakai baju nanti kan kena gigit nyamuk ke kan. Dah bintat, dah badan anak kita. So pakaikan baju yang nipis eh. Yang ketiga, check suhu badan sekerap mungkin. Dia kena check temperature lah. Kalau misalnya beli temperature yang tembak, tembak kan, saya rasa macam tak berapa accurate lah. Selain, tapi ada juga temperature yang dia pakai macam letak bawah ketiak tau. Yang itu macam bagus, dia accurate tapi kurang praktikal untuk baby. So kalau contoh, korang letak kat ketiak, lalu dia kena kepit satu minit kan. Maunya anak kau tak duduk diam. Nak kepit situ je, susah sikit lah. So kalau macam tembak, kalau tembak kat dahi tu tak berapa tepat. Tembak kat telinga ataupun doktor dulu-dulu dia pakai yang check temperature letak dekat dahi. Itu paling accurate lah. Temperature tu boleh check paling accurate eh. So kenapa kita kena check temperature? Dia untuk pastikan kita tak duduk bersenang lenang. Kalau contoh kita tengok temperature anak kita 37.6. Oh senang hati kau tidur malam nyenyak. Tak boleh macam tu. So kena check for hourly. Kita tahu kalau contoh 39 memang tak tidur lah mak dia. Duk sibuk je tepid sponging anak, lap-lap badan kan. So kita mesti ada tanggungjawab untuk check temperature regularly, okay. Next kita point keempat, kena bagi regular PCM. Regular PCM. Seorang tanya saya, doktor boleh ke bagi PCM anak saya baru 2 bulan? Boleh bagi, jangan tak bagi. Tetapi kita akan bagi PCM ikut pada berat badan baby, dia punya formula 15 mg per kilo. So, kita bagi PCM 15 mg per kilo depends pada berat baby. Kalau baby itu 2 bulan pun baru lahir 2 bulan lepas, boleh bagi PCM. Janganlah tak bagi. Bagi je PCM. PCM is the most not harmful medication for baby. Jangan tak bagi. Syafiah. Okay. So, PCM ni kan kita bagi contoh eh. Saya ajar sikit eh. PCM dia ada beberapa jenis. PCM is paracetamol. Dia ada brand. Brand contohnya brand Panadol, brand Rufamol, Activas. Ini semua paracetamol. So paracetamol kita panggil nama glamour dia PCM. PCM untuk kanak-kanak dia ikut berat badan baby dan dia ada strength of the ubat. Ada ubat 5 ml bersamaan dengan 500 mg. So kena bagi banyak. Ini contohnya ubat daripada KK.
So, kalau 5 ml bersamaan 250 mg, dia selalunya pekat. Jadi, kena bagi sikit sahaja. Kekuatan strength ubat ni depends pada ubat yang kita dapat, depends pada klinik yang provide tu lah. So, mungkin beli ubat kat farmasi, ml dia tak sama dengan ubat kat klinik sebab strength, kekuatan dia tak sama, okay? So, lagi satu, contoh PCM dari dua jenis, masuk bontot dengan sirap. Masuk bontot dengan sirap ni, tak kisahlah. Kalau kita bagi yang masuk bontot, tak payahlah bagi yang sirap. Kalau kita dah masuk sirap dua jam lepas, tak payahlah bagi yang sub masuk bontot ni. So, sub ini dia ada dua jenis. Kalau macam baby-baby, dia 125 mg. Dia constant lah. Dia tak ada, tak ada macam, tak bolehlah nak bagi separuh sub, nak bagi 3/4 sub, tak boleh. Sub tu dia macam peluru. Nak masuk, masuk terus je. Tak ada nak pecah-pecah eh. So, sub PCM ni selalunya kita bagi kat baby bila temperature 38.5 ke atas. Sebab kita nak make sure suhu turun cepat ni. Nak make sure suhu turun cepat, kita terus masuk sub lah. So, sebab dekat bontot kita, dia ada salur darah kecil-kecil. Salur darah ni akan terus serap ubat tu, suhu akan drop dengan kadar yang segera. So, kalau kita bagi sub, after 4 hours baru kita boleh bagi ubat yang seterusnya. So contohlah kita bagi ubat demam, anak kita demam low grade je, kita boleh bagi antara setiap 6 jam ataupun 8 jam. So contoh, baby A ini dia demam pukul 2 petang. Okay. Baby A demam 2 petang, bagi PCM 2 ml. So dekat botol dia tulis bagi seterusnya selepas 8 jam. So pukul 2 petang, selepas 8 jam ialah pukul 10 malam. Tetapi anak kita pukul 6 dah start demam. 4 jam selepas tu dah start demam. So nak tunggu ke pukul 10 baru nak bagi? Tak payahlah tunggu. Pukul 6 boleh bagi selepas 4 jam. Paling cepat ialah 4 jam. So contohnya daripada PCM 8 jam, boleh shortkan. Tak sampai 8 jam anak dah demam ni. Boleh shortkan jadi 6 jam. 6 jam pun tak sampai 6 jam dah start demam. Shortkan jadi 4 jam. 4 jam yang paling cepat dah. So bagi 4 jam, 4 jam, 4 jam, 4 jam. Lepas tu bila bagi 4 jam kita tengok, oh anak kita dah tak demam lah. Dah bagi 4 jam, 4 jam dah tak demam sangat dah. So kita boleh jarakkan balik jadi 6 jam. Kita kena main dengan PCM macam tu. 4 jam, 6 jam, 8 jam. Okay? So jangan take for granted lah, baru bagi ubat demam pukul 2 anak dah tak demam kan, tu tak bagi ubat demam lagi dah. Tak nak bagi ubat demam sebab anak main apa tu muntahkan ubat, tak boleh lah macam tu. Tak boleh lah macam tu sebab kalau kita tak bagi ubat demam, anak kita demam balik. So kita kena regular bagi dulu sampai kita tengok anak kita dah dah sihat lah. Dia tak boleh abruptly terus stop PCM. If you stop PCM abruptly terus stop macam tu, anak memang akan demam balik. Okay? So bila anak demam dia akan merengik, nangis, tak selesa, nak tidur pun tak boleh, macam tu, susah sikit lah. Okay? So regular PCM, dia ada dua jenis, sub dengan sirap bergantung pada berat anak. Paling kerap bagi 4 jam, 4 jam, ada juga 6 jam dan 8 jam. So saya nak cerita satu kes, satu confusion. Sub ni, ubat masuk bontot, SUPP, sub. Masuk bontot ni dia ada dua eh. Dia ada beberapa jenis lah. PCM ada sub. Ubat lawas berak, Bisakodil ada sub. Ubat tahan muntah, Submetazolon pun ada. Dan sub Voren pun ada. Sub Voren ni yang jadi isu hari tu, budak kena influenza, temperature spiking 39, masuk sub Voren. Sub Voren ini dia ialah ubat tahan sakit dan ada efek untuk turunkan suhu juga. Tetapi tak berapa sesuai kalau tak ada keperluan. Okay. Contohlah anak kita baru operation, sakit kan. Operation tulang. Memang perlulah subwarren ni kalau boleh tidur. Barulah bagi subwarren. Tapi kalau anak kita setakat demam je, suhu kita bagi ubat demam tak kebar, kita boleh tak payah bagi subwarren. Kita bagi sub PCM. Anak saya main ni. Asyik tak dia. So kita bagi sub PCM, sahaja pun dah memadai. Tapi contohnya kita bagi sub PCM, tak bolehlah kita harapkan magic. Baru bagi sub PCM, tiba-tiba dah harapkan dia tak demam. Tak boleh. Sebab badan dia tengah ada proses inflammation. Proses inflammation ni dia akan betul-betul hilang pun dalam ambil masa 2-3 days lah. So sementara dia demam, selain daripada PCM, buatlah.
buatlah tapi sponging, buat pakai tingkur tu semua, okey. So jangan bagi subwooral kalau tak dapat nasihat daripada doktor. Big no, jangan eh. Okey. Next point ialah hydration. Hydration ni kita nak tengok tahap hydration anak kita. So contoh kita tengok anak kita dia tidur je, tak nak makan, tak nak minum. So maksudnya dia dah kekurangan air tau yang dia consume. Dia tak sihat ni. Kita pun tak sihat pun melepek kan. Anak kita pun sama juga. Anak kita pun sama juga. Dia akan melepek, dia tak sihat. So dia tak nak minum. Macam mana kita nak tahu anak kita okey ke tak? Yang pertama, kita tengok bibir dia. Bibir dia mesti wet, mesti moist, tak boleh crack. Kalau bibir dia crack, maksudnya dia kekurangan air. Yang kedua, lidah. Ha, lidah dia mesti merah. Lidah dia tak boleh putih-putih. Kalau lidah dia coated, maksudnya dia putih-putih, dia actually dehydrated. Okay? Yang ketiga, dia menangis. Tak ada air mata. Itu dia dehydrated. Kalau dia nangis, kecuali lah dia memang suka main-main kan. Meringit-meringit memang tak kuat air mata. Tapi kita kenal lah antara meringit dengan nangis yang betul. Kalau menangis tak kuat air mata tu dia dehydrated. So yang keempat, contoh pandangnya kita tukar pampers. Kita tahu, kita dah kenal anak kita ni kalau dia kencing banyak mana. Kita dah tahu timbang pampers dia ni kan. Timbang pampers ni. Tapi bila kita pegang pampers dia, oh, basah, kenapa kering? Kenapa tak berat macam selalu? Itu maksudnya dia dehydrated. Okay? So bila dehydrated, kalaulah dehydrated selalunya lah admit ward, kita akan masuk air. Tapi kalau dekat rumah, boleh lagi nak pujuk dia makan minum. Kita bagi dia minuman yang sedap. Kalau saya anak saya tak sihat, saya bagi dia makan aiskrim vanila. Hari-hari makan aiskrim sebab dalam aiskrim dia ada glukos. Jadi dia tak penat sangat, dia tak tired sangat lah. Kalau dia minum air sejuk je, memang anak kita penat because so tak ada sugar. Okay? So kalau misalnya dia tak sihat kan, selain daripada saya bagi dia secawan, saya akan pegang dia pakai syringe. Saya akan bagi dia dalam at least 50 ml setiap jam. Setiap jam saya bagi. Pancit, pancit, pancit. Setiap jam saya pancit air ke dalam mulut dia. Saya buat macam tu. Sebab saya tak nak dia dehydrated, okay? Okay. So korang kena buat benda yang sama lah. Korang jangan take for granted lah. Maksudnya bila anak tak dehydrated, bila anak tak nak makan, tak nak minum kan? Kita paksa dia minum, dia tak nak. Lepas tu korang let go je. Tak boleh macam tu lah. Sebab budak ni kalau dia dehydrated, dia nak collapse sangat cepat. Bila nak collapse sangat cepat tu memang sangat scary lah. Sampai hospital kan? Nanti nak masuk line kat tangan kan? Tak nampak dah dia bersalur darah. Memang menakutkan lah. Dia pun cucuk sini. Ambil salur darah daripada leher pula. Sebab vein ni yang besar. Vein ni kecil. Kalau dah dehydrated memang collapse lah. Susah lah nak treat. Takut lah. Menakutkan lah. So if you have to pancit pakai syringe setiap jam, you have to do it. You don't have any option. Because ni anak awak. Awak kena jaga dia macam tu lah. Make sure hydration status dia bagus. Okay. So 5 step tu kena ingat. Tapi sponging, thin cloth, check temperature regularly, regular PCM dan make sure hydration status dia bagus. So kalau misalnya tak okay, hari ketiga wajib bawa pergi jumpa doktor. Doktor akan decide macam mana anak kita ni semua. Perlu bawa hospital ke tak, doktor akan decide. Okay. So hari pertama, kedua kalau demam boleh bagi PCM dulu semulalah. So PCM pun kalau boleh mesti make sure ada stok dekat rumah. Tak boleh simpan lebih daripada 3 bulan. You dah buka dekat room temperature. Room temperature tu make sure janganlah suhu yang panas. Janganlah letak sebelah dapur kan. Panas kan, nanti dia rosak. Bila dia rosak, dia tak efektif. So bila kita bagi ubat demam tu, dah buka 3 bulan, please buang. Dah tak boleh pakai. Tak boleh pakai bukan sebab apa. Sebab dia dah tak efektif lah kan. Dah tak on off on kita buka. Susu kalau kita buka lama pun dia basi. Ubat lagi lah sebab kita nak bagi anak kita makan kot. So okay. So saya dah habis pada topik yang pertama. 5 formula ni saya dah bagi eh. Who, what, when, why and how. 5 topik ni, formula ni, please. Kalau boleh apply. Lepas itu saya approach pada anak sawan. Anak sawan ini selalunya kalau anak ni sawan, bukanlah sebab ibu tu pemalas tak nak jaga anak dia. Tapi memang kadang-kadang dia genetik. Kadang-kadang dia genetik. Kalau seorang ni sawan, nah, yang ni mesti sawan. Yang ni nanti sawan dia ikut. Ada patient 37.8 pun dah sawan walaupun migrate fever sebab dia memang genetik. So kena always like emergency button korang kena siap sedia lah. Kena hati-hati.
So, kalaulah anak kita sawan, nanti dekat chat saya akan bagi, saya minta Lin letak gambar ni dekat, saya minta Lin letak gambar ni dekat chat. Ni tengok kat WhatsApp Lin, letak gambar ni kat chat. Okay. Yang pertama, anak kita ni kan, bila kita, bila dia macam tak sihat kan, saya memang kadang-kadang tak cukup tidur lah, malah tidur. Tidur saya 2 jam je. Ay, tak tahu nak cakap lah pengorbanan ibu kan. So, bila dia, kita tengok anak kita, tiba-tiba anak kau diam, mata ternaik atas. Ha, mata ternaik atas. Macam blur. Panggil tak ada respon kan. Maksud dia, jatuh. Dia jatuh, dia shaking. Sawan dia akan shaking. Shaking. Bila dia jatuh, shaking, pertama, pastikan sekeliling anak kita tak ada benda yang berbahaya. Tak ada pisau, tak ada gunting, tak ada wayar sekeliling anak kita, okey? Pastikan tak ada barang-barang yang berbahaya. Itu yang pertama. Yang kedua, letak anak kita dalam recovery position. Recovery position, nanti tengok dekat chat, Lin akan share gambar recovery position. Tangan kiri dekat sini, macam tidur mengiring, mengiring ke kiri. Tangan kiri dekat sini, tangan kanan dia dekat sini, mengiring ke kiri, kaki kanan letak atas lantai. Itu recovery position. Recovery position ini penting sebabnya air liur tak nak dia tersedak. Kalau dia baring gini, air liur masuk dalam paru-paru dia tersedak. So kita akan mengiringkan dia, air liur akan meleleh keluar. Kalau dia tengah makan ke apa, kita tak, yang penting kita tak nak dia tersedak lah. Semua makanan tu akan keluar, keluar perlahan-lahan. Okay. So, masa anak sawan ni, kita dah baringkan ke tepi kan, please pegang badan dia. Pegang satu bahu anak kita kan, satu bahu dengan bontot dia kita pegang. Kasih dia, dia tengah shaking tau, dia akan shaking, tersedakan diri. Kita nak pastikan dia supaya dia rasa calm. Walaupun tak sedakan diri, dia rasa calm, rasa tenang. So, kita pegang bontot dengan badan dia. Okay. Nanti saya tunjuk contoh. Okay, lepas tu, kita kena pastikan pertama, bahagian anggota badan yang mana yang affected. Tangan dua, kaki dua, dua-dua shaking dan jerking ke macam ni. Ataupun satu tangan sahaja. Ataupun satu kaki sahaja. Selalu sawan ini dia akan affect, kalau dia sawan sebab panas, dia akan affect empat upper limbs and lower limbs. Tangan dan kaki dia akan shaking serentak. Tapi kalau dia focal, satu tempat sahaja, tangan je yang gerak, itu tak normal. That one you have to inform your doctor. So, dia shaking tu kan? Pegang je dia. Kalau mata dia terbiak ke atas, biar sahaja. Kalau dia kerincing macam ni, biar sahaja. Melainkan korang memang nampak dia actually theoretically tak boleh letak sudu lah dalam mulut. Sebab waktu gigi dia clench tu, kalau dia gigit sudu tu, sudu tu boleh patah. Sudu patah boleh tersedak lah, bahaya lah. Tapi kalau lah misalnya, saya pernah jumpa lah. Saya pernah jumpa saya pernah jumpa one patient. Dia punya anak kan tergigit lidah. Lidah ni kalau tergigit memang boleh putus lah sebab kuat tau. So masa tu dia nampak, dia tahu tak boleh tak sudu. Tapi bila clench tu, dia terpaksa tolak dengan sudu sebab anak dah gigit lidah. Masa tu dia beranikan dia tolak dengan sudu. Tapi kalau anak kita tak gigit lidah, tak perlu kita, kita tak payah letak sudu lah, bahaya lah sebab anak kita boleh gigit nanti putus. Sudu tu putus, patah lagi, lagi cerita lain nanti lah. Nanti dia akan takut dia tertelan lah, lagi bahaya, okay. So, while dia tengah sawan, kita tenangkan dia. Kita make sure other person dalam rumah tu tolong call ambulance. Tolong standby untuk call ambulance So nanti sampai ambulance, nanti doktor akan tanya lah berapa, pukul berapa sawan, berapa lama sawan, macam mana pergerakan sawan dia, apa yang ada, ada terkencing, terberak, mata ke atas, semua kena inform doktor. Sebab kalau sawan, lepas itu dia punya pergerakan tu sebelah tangannya kan, kadang-kadang dia dah affect dia punya brain lah. Usually dia bukan sawan sebab demam, tapi sebab sawan contohnya ada ketumbuhan dekat otak. So presentation waktu sawan tu berbeza. Okay.
Tengok eh, rumah siapa. Okey. Ni unicorn. Unicorn, saya nak ajar macam mana tau. Okey. So, contohnya. Okey. Contoh unicorn ni sawan. Unicorn ni sawan. Letak dalam, pastikan sekeliling unicorn ni tak ada benda yang berbahaya. Pisau tak ada, gunting tak ada. Lepas tu panggil, eh kau awak-awak tolong panggil tolong call ambulans sekarang. Panggil seseorang untuk call ambulans eh. So, letak, tolak badan kita. Anak kita tengah sawan macam ni terbaring, tolak badan dia. Letak tangan dia dekat sini, satu kat bawah pipi, satu lagi dekat sini. Ni carry position, nanti kita share gambar. Pegang kepala dia. Pegang buntut dia. Pegang buntut dia. Dia tengah jerking ni. Tengah jerking. Biar je. Biar je. Mata semua tu kita tengok. Masa tu. Itu. Mak eh. Okay. Kau kuat pula. So. Tengah jerking ni biar je. Biar je sampai. Bantuan sampailah. So yang ini part paling penting. Please don't put sudu. Please don't put anything inside the mouth. Okay. Masa ni dah tak ada role for PCM, tak ada role untuk apa-apa ubat kecuali ubat Valium, ubat untuk anti sawan. Ubat tu doktor pakar saja yang boleh bagi. Not pun ibu bapa untuk bagi. Okay? Position baring tang gini. Walaupun anak kita tengah duduk rumah tu, baringkan aja dia terus. Jaga dia sampai bantuan datang. Alright. Ada soalan nak tanya saya? We open for question. Berapa celsius suhu budak untuk kita bawa ke hospital? Hafiz tanya eh. Hafiz sebenarnya kan, bawa ke hospital ni Hafiz. Kalau misalnya, dia tak ada exactly temperature berapa yang you kena bawa. Tapi you boleh bawa bila contohnya, selalu kalau demam sahajalah. It's no harm if like you bawa anak ke klinik sahaja dulu. That doctor akan decide untuk you whether to be referred or not. Tapi bila nak bawa ke jumpa doktor itu, pertama if like you punya anak dah demam lebih daripada 3 hari, even though hari pertama demam 39 pun tak ada function bawa jumpa doktor cepat, sebab kita akan setakat ubat demam sahaja. Okay. Kita kena tahu dia punya red flag lah. Contoh anak dah demam 3 hari, muntah berterusan, tak nak makan, pampers kering macam dehydrated. And then paling kita tak nak kalau ada sawan. That one rush to hospital. Tapi kalau misalnya hari pertama anak demam 39.9 nak approach 40 darjah Celsius. Tapi anak masih aktif main makan macam biasa, tak payah bawa pergi hospital. Bagi PCM sahaja dekat rumah. Sebab kalau ambil darah, darah masih normal. Semua penyakit ni dia akan nampak dia punya ciri-ciri. Actually memang hari ketiga lah baru nampak. That's why kalau macam contoh virus Omicron, hari ketiga kalau kita ambil swab baru nampak. If like you buat RTK hari pertama, hari kedua, you tak nampak dia macam Omicron, tak nampak macam COVID pun. Sebab it could be anything. Okay? Okay, next soalan. Tapi kan Hafiz, kalau misalnya anak kita demam kan, bawa pergi jumpa doktor, doktor kata, doktor kini kata bawa pergi hospital, terus bawa pergi hospital lah. Sebab management sama je. Hai doktor, hai. Hai awak. Okay, soalan lain. Sama-sama Hafiz. Okay, ada soalan lain tak? Saya tunggu minit ada soalan, boleh tanya ya. Kalau ada soalan, nanti boleh PM dekat Klinik My Family. Saya sudi menjawab soalan selagi ianya memberi manfaat pada semua orang. Sebab in the end of the day, kita nakkan masyarakat yang sihat, masyarakat yang berilmu, yang knowledgeable.
tak mahu rawat macam kita kena ada ilmu lah kalau nak rawat anak sendiri kan. Tak nak baca-baca-baca tapi sebenarnya kita baca ilmu yang salah. Okay. So kalau ada soalan kita boleh endkan dekat sini. Kalau tak salah kita boleh endkan dekat sini. If tiba-tiba ada soalan, you tengok balik live ni, tiba-tiba you ada soalan, tanya. Boleh PM dekat Messenger, kat IG, tanya terus. Nanti Lina akan buat another session untuk kita jawab soalan sahaja. Alright, itu sahaja. Kalau tak salah kita endkan kita punya Facebook live hari ni. Hopefully korang dapat lah ilmu sedikit sebanyak. Please apply in your daily life. Jaga anak kita baik-baik supaya anak kita sihat walafiat ya. Okay, thank you so much. Assalamualaikum. Okay, thank you Dr. Saida sebab sudi share ilmu pada kita semua hari ini. And thank you semua yang stay tengok live ni sampai habis. Diharap sesi my sharing dan Q&A tadi dapat memberikan ilmu dan manfaat pada anda semua. Itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum. Bye-bye.